7, 1. Check it out. Oh, good morning, Rupert. Please tell me you set the timer on the coffee maker because I completely forgot. I wanted to eat a croissant. Croissant. So I went to a place that sells croissant. Croissant. And I bought a croissant. Croissant. And I returned home with the croissant. Croissant. And then I ate the croissant. Croissant. It's me, Bumma, that's it, to read the cheek to me. Mr. Bombastic, Bomba Fantas. Tapi ini kan tapak kaki manusia. Mana ada? Tengok ni, jari dia kan panjang sikit. Ini tapak kaki atuk ni. Eh, haalah. Ha, adik. Hmm? Nak gula-gula tak? Tak nak lah. Alah, ambil lah. Hmm, tak nak. Ha, kalau abang bawa adik jalan-jalan, nak tak? Orang cakap tak nak, tak nak lah. Jangan kacau. Eh, sini kau. Yang bayi sini, keep my life in the field. Ha, ini ayam siapa? Ayam akulah. Hmm. Selamat datang ke Hotel Puaka Jahanam. Tunggu sebentar ya, Encik, ya. Hey, orang layan customer yang kau duduk di situ bergurau, kenapa? Eh, lahanat, kau dah kata aku kerja reception, aku kenalah sambut customer. Kau dah kenapa? Oh, maaf, lupa. Hello, Encik. What the? Buk. Ayah. Pada tadi, cikgu tengok barang kau jatuh je. Mari sini, cikgu tolong. Apa banyak sangat makanan terbuka dalam meja kau ni, Man? Kau makan, eh? Rendang ayam, rendang daging, rendang babi!